Di dalam gondang ini ada 5 orang laksamana Johan tahun lalu. Barang sesiapa yang ingin menjadi laksamana, sila masuk ke gelanggang. Ampun tuanku. Cuba kau minta tolong minta obat kuat dengan Puan Puteri tu. Ha, iyalah. Majin kuat selasa. Tak apa, tak apa. Datuk Menteri, asap apa itu? Ampun, tuanku. Nampaknya macam asap atomic bomb. Atomic bomb? Saya cuba! Siapa-siapa juga yang ingin menjadi laksamana, silakan. Apa, takut kau? Silakan. Ampun tuanku. Patik terima cabaran laksamana ini.
உனக்கு ரொம்ப ரங்கியா புத்த பயலே. ஆப்படங்க ஜகா, சிறப்பு இந்தியா. Tiga orang muda itu menghadap di balai penghadapan. Jujung perintah, tuanku. Alamak. Besok tuanku nak jumpa kita. Pakaian di situ, kan? Jangan takut. Ini ada. Anda bertiga sungguh handal dan bijaksana. Mulai hari ini, beta melantik anda bertiga menjadi laksamana.